Assalamualaikum. Siapa yang ada emergency nak guna internet tapi kuota hotspot dah habis kan? Tapi dia pakai plan unlimited internet kan, cuma tak boleh hotspot. Jadi saya akan tunjukkan kurang daripada 5 minit macam mana nak jadikan kuota unlimited anda tu. Sebagai contoh, Celcom RM35 ataupun U Mobile GX GX tu ataupun DG pun ada Maxis model dan saya pakai Yudo. Kuota hotspot dah habis, jadi macam mana nak guna internet yang ada untuk di-sharekan kepada device-device yang lain? Saya guna plan ni Yudo, RM42 sebulan, 6 megabit per second. Jadi ni plan unlimited lah. Jadi kuota hotspot dah habis. Jadi macam mana nak selesaikan masalah tu? Lagi-lagi kelas online banyak kan? Emergency tak ada duit. Jadi macam ni cara dia. Tunjukkan cara-cara dia. Yang pertamanya, dekat telefon kita ni mesti ada plan internet yang aktif lah. Okay, kemudian kita on mobile data, lepas tu on hotspot. Okay, lepas tu connectkan kita punya PC. Kita mesti ada dua device tau. Telefon yang boleh masuk SIM card yang aktif. Kemudian kita ada PC Windows 10 sahaja. Okay. Jadi kita kena connectkan PC ni kepada telefon saya tadi tu. Telefon tu kan yang ada internet tu ni. Sebagai contoh ni saya dah connect. Okay. Kemudian dekat sini tekan start. Kemudian tekan CMD. CMD. Dia akan keluar ni lah, command prompt ni. Okay. Wajib tekan run as administrator. Yes. Wajib eh. Tekan, kalau tak dia tak jadi. Okay. Lepas tu copy je command ni. Copy je command ni. Netshare internet IPv4. Okay. Netshare internet IPv4 set global default current hop limit equal 65. Tekan enter. Dia akan keluar OK. Yang kedua, copy command baris yang kedua ni, copy, paste dekat sini. Okay, dia akan keluar macam ni lah. Okay, ni IPv6. Okay, tekan enter juga, dia akan keluar OK. Kemudian type pause ataupun type kat sini pun boleh nak. Okay, pause, tulis pause, P-A-U-S-E, tekan enter juga. And then enter lagi, dah siap. Jadi anda mengambil internet yang unlimited tu tadi tu daripada handphone, walaupun kuota hotspot dah habis, anda boleh surf internet dekat PC anda. Okay, macam tu. Okay, tapi ada satu soalan. Jadinya yang dapat manfaat daripada internet tu hanyalah satu device je lah kan, laptop tu ataupun PC anda. Okay, jadi macam mana nak kongsikan dengan device-device yang lain? Cara dia senang je. Okay, mula-mula tekan start. Lepas tu tulis je. Ni Windows 10 je. Tulis je kat sini hotspot. Hotspot ni. Mobile hotspot. Mobile hotspot settings. Mobile hotspot setting. Okay. Lepas tu nak edit balik. Tulislah apa-apa nama awak ke. Lepas tu password. Lepas tu tekan save. Kemudian, ni pastikan ni tulis Wi-Fi. Wi-Fi. Lepas tu on. Dah siap. Apa yang berlaku? Laptop ni ambil internet daripada ni yang unlimited. Okay. Lepas tu dia akan sharekan hotspot untuk di-connect kepada device-device yang lain. Sebagai contoh, saya ada device lain kat sini. Ni. Nombor 2 ni kan. Okay. Lenovo ni. Okay. Connecting. Connected. Dah selesai. Okay, bolehlah surfing. Okay, terima kasih. Jadi bolehlah mana-mana yang student ada emergency tak ada duit tu, bolehlah guna cara ni buat seketika waktu. Terima kasih.